Sono di boh, vedo. Prova. Sono di boh, sono di boh. Landing, mau landing sini. Pagi dato. Dua. Mana mana wallo dot ni. Cepat pindah tu. Nah, terang kan ni. Kima tu dia no. Ini bapa ke dorang dua ni sini. Ini nanti imbok. Aku tak boleh sini.
Itu lah orang saya. Mana dong? Ini orang sini. Turun dong. Kadai dong. Ada call lagi kan? Mana tu? Di atas lah. Ah, turun ya. Bunti tu bunti. Kira. Udah dia tundra ni. Mana ni makan lah tundra. Sini lah. Besar. Nampak tu. Di atas lah. Salah. Dia buka. Tiga orang lah. Di atas ke orang tu? Orang tu. Mana orang bet? Di first floor. Ah, si surah. Apa yang kembali? Vale, kan mau pakai kelis. Allah. Kita mau dorong. Allah. Ada coming tepi tu, ada tangga. Ni nampak ya.